Hai, salam sejahtera. Saya Juru Azrul. Video kali ini adalah video lebih kepada tips macam mana untuk cepat pandai dan cepat dapat hasil dalam forex trading. Terutamanya kalau you zero. Okay. Dia saya perhatikan ialah antara benda yang you boleh cepat pandai kalau you boleh tiru tindakan yang dibuat oleh saya, oleh trainer, oleh cikgu ataupun mungkin oleh juga student-student yang cepat berjaya lah. Okay. Asas-asasnya yang pertama ialah you kena tahu, you kena ada ilmu, you kena ada mentor dan juga you kena ada community. Itu you faham kan? IMK tu kan, ilmu, mentor dan juga community. Tapi poin utama ialah macam mana cepat pandai macam ni. Okay. Nombor satu, you kena faham konsep. Ya. Iaitu rajin kongsi ataupun mengajar. Mesti rajin kongsi ataupun mengajar. Okay, mengajar. Sebab apa? Sebenarnya apabila you mengajar, sebenarnya you belajar. Kan, bila you mengajar, you sebenarnya letak diri you dalam bentuk untuk menerangkan bukan senang tau sebenarnya. Dan membentuk keyakinan pada diri pasal apa yang you kata ulang-ulang, bukan saja itu doa, tetapi dia akan bagi you satu keyakinan yang lebih dan luar biasa. Jadi you kena rajin mengajar sebenarnya. So mengajar dalam bentuk macam mana? Lagi heavy you mengajar, lagi tanggungjawab responsibility you ambil, lagi cepat you belajar. Sebagai contoh, you boleh buat analisa dan juga dalam bentuk gambar, kan, gambar dan juga penerangan, okey, dalam bentuk teks. Betul tak? Ini satu. Ini dah cantik dah. Maksudnya you tunjuk sebelum you entry, semasa you entry dan selepas entry. Maksudnya sebelum you fikir macam ni, semasa macam ni dan selepas macam tu. Kita tak kisah orang tengok ke tak tengok kita punya analisis kita. Yang kita tahu ialah kita dah share pada orang dan kita tahu kita kena hold ataupun held ourselves accountability. Maksudnya public accountability, dia orang bergantung pada kita dan kita mungkin takut pasal peer pressure, humility dan sebagainya, which is normal. Maksudnya ini yang akan bawa you pergi jauh. Yang ketiga ialah cuba terangkan dalam bentuk video. Video ni maksudnya you rakam. Kan, you boleh rakam guna OBS. Kan, you boleh rakam guna yang paling senang tu lah kot. Yang lain tu complicated sangat. So pada sama juga you boleh rakam you punya dalam bentuk video, dia terangkan. You belajar terangkan. Kau saya tak tahu apa macam nak terangkan. Sebab tu beza dia ialah sekarang ni you boleh terangkan ataupun tidak. Kalau you boleh terangkan bermaksud you belajar. Kau saya pandai je, saya tak boleh terangkan. Ada je mentor yang tak boleh terangkan tapi dia hebat. Itu kategori lain, special case. Kan, special care unit. Bukan intensive care unit, special care unit. So pada you ialah, pada saya lah, ni adalah satu tips yang sangat penting. Macam apa yang saya buat ialah dalam masa 4-5 tahun sekarang ni, saya punya income forex kau berubah. Dan bukan 100%, bukan 200%, saya rasa hampir ke 1000%. Saya punya income daripada forex. Jadi hasil pada saya mengajar percuma, kongsi percuma. Ini tips untuk you sebenarnya. Dan tak kisahlah you nak join you nak join saya kongsi dalam grup aktiviti ataupun you grup kat luar. Cuma saya berharap you tarik orang jugalah kembali pada komuniti. Kita pasal kita paling penting juga ilmu, mentor dan juga komuniti. Komuniti ni kena ada satu komuniti yang culture ataupun support sahabat diri untuk buat dengan lebih baik jangka masa panjang dan mesti ada satu passion ataupun minat yang mendalam. So itu you kena faham. So jadi kunci sekarang ni you kena faham. Kenapa saya kata macam ni? Pasalnya kalau dalam teori, kalau you tengok ni bukan teori Maslow. Dia ada apa tu dipanggil accelerated learning yang dibuat oleh Edgar Gale pada tahun 19, tak silap saya 62. Iaitu cone of learning ni bermaksud ialah you kena faham cara you belajar. Dia ada beberapa peringkat. Dia ada beberapa peringkat. So peringkat yang pertama ialah you menggunakan mata ataupun visual. Visual. Lepas tu nombor 2 ialah you guna auditory lah. You guna telinga kan. Lepas tu apa yang berlaku you meningkatkan lagi ialah you menggunakan dari segi konsep yang dipanggil iaitu saya terus skip saya cerita ialah dari segi demonstration. Lepas tu satu lagi ialah you sebenarnya participate. Dan nombor 3 yang atas sekali ialah you buat benda tu. You buat lah. Buat ni maknanya practitioner. Okay. So cone of learning ni oleh Edgar Gale ni, dia cakap Prof. Edgar Gale ni, visual dan audio ni apa yang you tengah belajar dengan saya sekarang. So maksudnya dalam bentuk ni, dia kata mengikut kefahaman hanya maksimum sini 15%, sini 15% je you faham. Sebab tu you perlukan ulangan. Sebab tu you perlu video saya ni ulangan, you pula perlu tengok update setiap hari pasal you sedang enforce diri you pada audio dan juga visual. Kan? Tapi kalau you baca saja lah jahanam sajalah. Maksudnya lah you baca saja you akan dapat 15% dan masalah 15% ni dia teori. Maksudnya dia akan berkurang ingatan tu masa ke masa. So lagi satu you tengok demonstration. Demonstration ni cepat belajar kan, sebab tu you tengok saya buat live trading, cikgu kita live trading, you learn lagi kan. Betul tak? Setuju? So maksud saya lah, saya sedang ajar rahsia pada you sebenarnya. Rahsia saya. Tapi sebab saya nak berjaya jadi saya kongsikan pada you. Jadi yang sepatutnya you participate. Participate ni maksudnya masa kita buat discussion dalam Zoom dan sebagainya, ini akan meningkatkan lagi sebenarnya.
Maksudnya you akan masuk Zoom, you akan masuk contohnya dalam YouTube, saya buat live, you participate, saya buat komen, saya cakap ni, you komen kat bawah ni. Itu semua participation. So peningkatan tu 15%, yang ni pula naik lagi 15%, dia naik lagi daripada 15%. Ini roughly lah. Saya tak letak figure tu, tapi yang penting lah you faham konsep ni. Tapi yang betul-betul buat you buat ialah ni, practitioner ni. Yang betul-betul buat you pergi cari practitioner. Pasal you apply pada diri you. Lepas tu you ajar orang. Lepas tu you share real. Ini akan buat you tremendous punya exposure, experience dan juga real time feedback pada you. Kan kalau you dah dengar 100 hari pun, you tengok YouTube, yes dia membantu jangka masa tertentu kalau you ada kekangan. Contohnya ada juga saya follow, bukan dalam forex lah, mentor-mentor yang kat luar, kan dalam bentuk mungkin self development sebagainya. Saya dengar ulang sebagainya sebab itu pilihan saya. Tapi kalau ada pilihan contohnya datang kelas, itu akan bagi accelerate gila. Kalau ada pilihan buat Zoom secara dedicated, itu akan bagi accelerate gila. Tapi pada sama juga, untuk you pergi lebih jauh lah, you kena start jadi real. You kena start mengajar. You kena start, okay, float nak buat apa kan. Dan bukan you simpan, keep to yourself, tetapi you share pada orang, inilah real experience yang berlaku. Okay? Sebab sampai you kata, okay, apa you nak buat decision? So daripada situ, dia akan masuk step seterusnya ialah improve. Kan, what works, what doesn't work, and how I can do it differently. Kan, apa benda yang berlaku, dan apa benda yang gagal berlaku, dan apa benda yang baik berlaku, dan macam mana nak buat dengan lebih baik. So ini akan bagi you satu benda yang tremendous, satu benda yang sangat outstanding sebenarnya dari segi result. You akan dapat benda ni, percayalah pada saya kan. Percayalah, dan you just buat benda ni. Faham? Alright, so jumpa lagi. Please comment, like saya punya YouTube channel ni, Road to FTT YouTube channel ni, kita punya bersama. Dan juga pada sama juga please comment kan apa you belajar, apa you learn, apa you video, apa bentuk you nak. Mungkin saya tak buat hari ni, tapi saya akan buat akan datang. InsyaAllah saya janji. Jumpa lagi dan salam hormat.